Noraini wanita pertama teraju EPAC. Keris pada logo UMNO perlu disarungkan. Pilihan raya Australia berlangsung 18 Mei ini. Nepal akan bersihkan Gunung Everest. Ahli Parlimen Parit Sulong Datuk Noraini Ahmad dilantik sebagai pengerusi jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC yang baru selepas Dewan Rakyat bersetuju terhadap usul yang dikemukakan oleh kerajaan. Ini sekaligus menjadikan beliau sebagai wanita pertama yang menerajui jawatan kuasa Parlimen berkenaan. Timbalan Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Hassan mencadangkan agar lambang keris pada logo Parti Keramat itu diubah dengan menyarungkan senjata tradisional tersebut. Secara berkias, beliau berkata bahawa langkah ini perlu bagi mengelakkan perbalahan atau bertikam antara satu sama lain. Perdana Menteri Australia Scott Morrison mengumumkan bahawa pilihan raya umum negara itu akan dilangsungkan pada 18 Mei ini. Pilihan raya tersebut bakal menjadi penentu sama ada kerajaan konservatif akan terus memerintah buat penggal ketiga atau digantikan dengan pentadbiran Parti Buruh pimpinan Bill Shorten. Kerajaan Nepal bakal melancarkan operasi membersihkan Gunung Everest mulai 25 April ini dengan menghantar pasukan khas bagi mengutip sampah yang terkumpul di puncak tertinggi dunia itu. Operasi tersebut akan membabitkan kerjasama di antara persatuan pendaki, pasukan tentera serta organisasi-organisasi tempatan yang lain.